kalau Didi ada perempuan lain, Didi akan buat benda sama kan? Bi tak pernah pun ceritakan Liz. Bi buat semua ni sebab nak senangkan hati dia. Tapi lepas apa yang dah jadi semua... Tak payah tipu lah, Reza! Tak naklah. Mami tu dah lah jahat. Dia tu ada lelaki lain pula tu. Mami! Syah ni bukan mainan tau. Kalau abang dah tak suka Syah, ceraikan je. Abang tahu tak anak jannah tu tak suka abang? Kau takkan dapat jannah, kau takkan dapat Sheila. Itu janji. Bersalah.